Nah itu yang saya cita-cita saya. Makanya waktu saya main itu 10 pertandingan saya main 8 asal saya yang menang 2 kali ya. Jadi apabila saya menjadi pelatih kali ini, apa yang saya buat? Biar mereka main 10 kali menang 8 kali. Nah itu dia ya. Jadi okey, saya tak tahu dia cakap banyak-banyak ya. Masih banyak. Jadi apa yang saya nak tunjukkan di sini ialah seperti saya cakap tadi, iaitu teknik. Teknik badminton ini dia melalui segala-galanya sini. Yang pengunjungnya ialah ini. Ya, kita punya kebijaksanaan. Kita punya intelligence. Walau apapun yang kita ada, tetapi di sini otak kita tidak berjalan. Walaupun kuat semangat mana pun yang tidak boleh jadi. Ini talent. Okey. Jadi apa yang saya nak bagi tahu sekarang ialah bagaimana saya melihat talent. Ya, melihat talent adalah bagaimana mereka memukul, bagaimana mereka bermain, macam mana mereka bergerak. Contohnya,